Okay, Assalamualaikum and good morning. Selamat pagi. Okay, so untuk hari ini, for today, teacher nak fokus tentang kita punya lesson. Pengajaran hari ini adalah tentang reading. Okay, jadi kita baca sama-sama lah. Okay, so message board, papan message. Okay, from username Penniless. Okay, penniless ni kalau dalam bahasa Melayu maksudnya tak ada duit lah. Okay, penniless, dia tanya soalan dia tips for making money. Dia tanya tips, okay, untuk buat duit by penniless, 17 of August, 17 hari bulan 8. Kita sebut 17 of August, 11:43. Ini masa dia, 11:43 pagi. Okay. Hi, I'm 14. Saya 14 tahun and I want to buy a smartphone. Saya nak beli smartphone. Okay, sekejap mah. Okay. Dia kata dia nak beli telefon. There is only one problem. Hanya ada satu masalah. It is expensive. Expensive maksudnya mahal. Has anyone, adakah sesiapa, anyone ni sesiapa, got any tips? Ada tips for making and saving money. Untuk buat duit ni, making buat dan simpan duit. Dia tanya tips. Okay, reply. From Re. Tajuk dia masih lagi Tips for Making Money by Cinderella, Friday 17 of August 13:30. 13:30 pukul 1:30 petang. Okey, dia reply, dia jawab apa? My parents, ibu bapa saya, sometimes, kadang-kadang, pay me, bayar saya, to do chores, buat kerja-kerja rumah. Okey, kerja-kerja biasalah. Chores ni kerja-kerja biasa. Around the house, di sekitar rumah. I wash the car, saya basuh kereta. Or, atau, do the ironing. Okey, whatever needs doing. Do the ironing maksudnya menggosoklah sesuatu. Gosok baju, gosok pakaian. Ataupun dia kata whatever atau whatever needs doing. Apa-apa pun yang perlu dilakukan. Semua dia buat. It give me a bit of extra pocket money. Ini memberikan saya a bit, sedikit, extra, tambahan, pocket money, duit pocket. Okey, jadi Cinderella dia dapat duit pocket ni daripada buat kerja rumah. Basuh kereta dan juga menggosok pakaian. Ataupun apa-apa saja kat rumah. Okay, read. Tips for making money by over 99, 17 of August. Bulan 8 dalam bahasa Inggeris kita panggil August. 15:55. Pukul 3:55. Okay, why don't you get a job in the school holidays? Kenapa kamu tak dapatkan kerja, job kerja pada cuti sekolah? I'm going to work in a hotel. Saya akan bekerja di hotel. So, jadi, I will have, saya akan ada enough money, duit yang cukup. Enough maksudnya cukup. Money, duit. To go on holiday in August. Dia akan ada duit yang cukup untuk pergi bercuti pada bulan Ogos. Maybe you could try babysitting. Mungkin, maybe ni mungkin, you, awak, could, boleh, try, cuba, babysitting. Babysitting maksudnya menjaga bayi. Jadi pengasuh bayi. Okey, jadi over 99 dia cakap, dia ni biasanya dia buat kerja part time masa cuti. Okey, dia cuti, dia nak pergi kerja dekat hotel untuk dapat duit money, duit yang lebih untuk pergi bercuti pada bulan Ogos. Dia cadangkan suruh Penniless ni babysitting, jadi pengasuh baby.
Okay. Kemudian, read Tips for Making Money by Kitty B. 18 of August 10:14. Okay, 18 Ogos 18 hari bulan 8 pukul 10:14 pagi. Think about your skills. Dia kata fikir tentang kemahiran kamu. Skills adalah kemahiran. Think, berfikir. Fikir about, berkenaan, your, awak, skill, kemahiran. Jadi kita susun, dia kata fikir tentang kemahiran kamu. Maybe you are good with children. Mungkin, maybe, mungkin. Awak bagus with, dengan kanak-kanak. So, jadi, you, awak, could, boleh, babysit. Okay, menjadi pengasuh for families in your area. Okay, dia suruh jadi pengasuh untuk keluarga. Families, keluarga, beberapa keluarga. Kalau ada IES, ini adalah plural, maksudnya banyak family. Kalau satu family, FAMILY, satu keluarga. Kalau banyak keluarga, dia akan jadi families. In your area, di kawasan rumah kamu. Or, atau, if, jika, you, awak, like, suka, animals, haiwan. Jika awak suka haiwan, how about, bagaimana? Pet sitting. Okay, pet sitting. Tadi baby sitting. Okay, pet sitting pula adalah menjaga haiwan peliharaan. While, semasa, the owners, pemilik haiwan tersebut are on holiday, bercuti. Dia kata, okay, put an advert, letakkan, put an advert. Advert adalah iklan. In a shop window. Pada tingkap kedai that says what you can do. Yang says, cakap. What, apa yang awak boleh buat. Jadi, Kitty B cakap dia suruh jadi sama ada jadi pengasuh untuk keluarga dekat kawasan rumah. Ataupun dia kata kalau suka haiwan, dia suruh jadi penjaga haiwan. Semasa pemilik haiwan tersebut pergi bercuti. Okey, dia suruh letak iklan dekat tingkap kedai. Menyatakan apa yang kita boleh buat. Okey. Next person is by Smart Elect. 20th of August 20 hari bulan 8 21. Kalau yang macam ni 21 di depan pukul 9 malam. Okey. I know a way to make money. Saya tahu cara untuk buat duit. Sort out all the things you don't use anymore. Dia kata sort out. Sort out maksudnya asingkan. All the things, semua barang, all the things, semua barang you don't use anymore. Yang awak tak pakai. Use maksudnya pakai. Okay? Tak pakai lagi. Contoh seperti clothes, pakaian. CDs, or toys. Toys adalah mainan. And, dia kata dan. Put an advert. Put an advert. Letak iklan. For them and on an online auction website. Auction ni adalah pembidaan. Maksudnya kalau kamu tahu, okey, barang yang kita tak mahu tu kita jual dekat internet. Kita letak pembidaan. Maksudnya orang boleh bid harga dia. Okey, siapa nak RM10? Okey, ada orang nak RM20. Tu maksud dia auction, lelong. Lelong. Okey, auction ni adalah lelong. Okey, other people really will want. Okey, orang yang lain really, betul-betul, will, nak, akan, buy, beli your old things, barang lama kamu. And it's much better, dan ini lebih baik, to recycle kita semula, them, barang-barang tersebut, then throw them away. Dia suruh letak, kalau Smart Elect ni, dia suruh jual, lelong pakaian yang lama, CD yang lama ataupun mainan. Dia suruh letak iklan online. Okey, dekat website lelong. Dia kata lebih baik dia recycle barang tersebut daripada kita buang. Okey. Next tip from By Trendy Girl. 20th of August. Okey, 13:45, 1:45 petang. Instead of earning money, dia kata,
Selain daripada earning money, mendapatkan duit. Earning maksudnya mendapatkan duit. Why not? Kenapa tidak? Try, cuba to spend less, untuk berbelanja lebih. Dia kata daripada kita ni nak dapatkan duit saja, kenapa tidak kalau kita tak kurangkan penggunaan duit? Spend, membelanjakan, less, kurang. Do what I do. Dia kata buat macam yang saya buat. Buy your clothes at market. Beli baju kamu, clothes, pakaian, at markets. Okay, dekat pasar. And in second hand shops. Dan dekat kedai second hand. Nah, kedai bandar lah ni. Okay, you can find some really nice things at great prices. Dia kata kamu boleh cari. You can find. Kamu boleh cari. Some. Beberapa really nice thing, beberapa barang yang nice, cantik, things, barang at great price, dengan harga. Price ni harga. Great, bagus, dengan harga yang bagus. Okey, jadi last sekali Penniless balas 21 of August 1407 pukul 2:07 petang. Dia kata thanks for your advice. Terima kasih untuk advice adalah nasihat. Terima kasih untuk nasihat kamu semua. I've seen an advert for a baby sitting job. Dia kata dia nampak, I have seen, saya nampak, an advert, satu iklan for a baby sitting job, untuk pekerjaan baby, pengasuh baby. So, jadi I'm going to apply. Jadi saya akan apply. Okay, apply ni saya akan minta, saya akan memohon. I'm also going to visit, saya juga akan melawat the second hand shop, barang-barang second hand in my area maksudnya dekat kawasan saya, to look for bargains. Okay, bargains ni adalah barang-barang yang dengan harga yang murah. Itu masuk bargains, barang-barang yang harga murah daripada harga biasa. Okay, kita tengok sikit did you know ni. Okay, did you know, adakah kamu tahu, on average, secara purata, UK teenagers, okay, remaja UK dekat London, receive, menerima 6 euro. Okay, 6 euro every week from their parents. Okay, setiap remaja dekat UK, selalunya mereka akan dapat 6 euro. Setiap minggu daripada parent. Macam dengan allowance lah 6 euro setiap minggu. Kalau kita darab dengan duit Malaysia, darab dengan 4, lebih kurang RM24 satu minggu. Okey, itu saja untuk reading. Okey, thank you. Teacher akan pergi kerja nanti ya.